Okay, uh, assalamualaikum selamat sejahtera. So uh, saya nak uh, revise balik kedudukan beam, column, slab dan juga uh, wall dan uh, sebagainya. Okay, untuk minggu ni kita akan fokus untuk design of beam. Okay, kedudukan dia di mana kedudukan beam? Okay, biasanya kedudukan beam okay dia di bawah slab. Okay, kedudukan di bawah slab. Okay, ini adalah kita punya beam ok contoh ini adalah slab kan ni akan ada satu beam ok dan bawah ni pun ada dia punya beam untuk support wall ok and then beam ni akan transfer load kepada tiang ok dan tiang akan last sekali transfer kepada pad footing alright so uh, biasa ni kita nampak kan ok contoh ada satu beam sini lah yang beam Okey Ni adalah satu Beam Okey Ni pun ada beam Dan ni pun kat sini pun ada Beam bawah dia Okey Beam dia mesti attach dengan Tiang Okey So Yang kita nampak kat sini adalah Okey Ni adalah tiang Ni ada satu uh, Reaction Ni adalah satu Reaction Okey Kalau pandangan hadapan pada sini Kita akan nampak macam Ni So ni tiang lah Okey Tapi kalau untuk uh, schematic punya figure kita akan nampak yang macam ni ok, ni sini, ini, ini simply supported ni adalah RA dan ini adalah RB ok, dan atas ni adalah kita punya slab ok, slab ok, di sini macam ni lah ok, dia punya uh, orientation ok, dan ni adalah kita punya beam yang akan nanggung tu ok, tebal slab biasa macam 150 macam tu kan Okey, ni kita punya beam. Inilah kita nak design ni. Okey. So, uh, ini dalam bentuk 2D. Ini dalam bentuk 2D. Okey, dua dimension. Okey, tapi ini dalam bentuk 3D. Okey, kita nampak dia punya uh, semua, okey, panjang, lebar, depth apa semua. Okey, dan, uh, dan untuk uh, in 2D, okey, kita nampak dia punya cross section saja. Okey kita ada dia punya reinforcing bar, reinforcing bar. Okey tiga di bawah. Okey dan ini adalah shear link. Okey shear link. Okey. So uh, bila daripada 2D ni, okey ni yang tadi panjang tadi tu kan. Ni ada reaction, ni ada uh, RA, ni ada RB. Okey, ini adalah dia punya distribution of stress dan juga strain. Okey. So ini adalah dia punya original. Okey, original. Okey, yang mana pertama, okey, saya terangkan uh, kita punya beam dululah. lah. ada kita punya beam. Okey, kemudian ada dia punya uh, dia punya uh, reinforcement, reinforcement, reinforcement bar. Okey, AS kat sini. AS lah area of reinforcement lah. Okey. Okey, ini adalah dia punya reinforcement. Okey, kedudukan reinforcement ni penting. Okey, sebab kita boleh nampak nilai ni. Ni adalah nilai C iaitu concrete cover. Okey, ni pun nilai C, concrete cover. Okey, jarak daripada uh, dinding konkrit ni kepada uh, kita punya reinforcement. So, untuk kita punya section AA ni, okey, cross sectional untuk kita punya beam First kali adalah kita punya lebar beam. Okay, yang kita uh, wakilkan sebagai B. Right? Okay, and then dia punya nilai D iaitu effective depth. Okay, effective depth ni adalah daripada hujung konkrit sehinggalah titik tengah steel bar. Kita nambahkan sebagai D. Okay, and then H adalah dia punya uh, kedalaman lah nilai H. Okay, contoh kalau Uh, nilai B uh, 200, uh, nilai H ialah 500. Okey, tapi D kita kira daripada titik tengah uh, kita punya steel bar hinggalah ke hujung konkrit. Okey, titik tengah D ni akan membawa kepada neutral axis. Okey, neutral axis ni. Ni adalah kita punya titik tengah. Okey, neutral axis yang bertindak ke atas kita punya daya. Okey, kepada beam. Okey, dan uh, daripada hujung beam ni ke neutral axis kita namakan dia sebagai nilai x. Okey. So ni you kena faham macam mana kita nak labelkan dia punya dimension. Okey, and then yang pertama adalah dari segi strain. Okey, bila ada load bertindak di atas, ni kita punya load. Okey, load yang pertama, load yang kedua. Okey, bahagian atas ni dia akan mengalami compression. okay ni strain of compression yang akan ditanggung oleh concrete. Okey concrete kan uh, compression dia tinggi. Okey and then dia akan uh, distrib distribute ke bawah dan mengalami yang bahagian bawah ni akan mengalami tension. Okey disebabkan oleh concrete kita lemah bahagian tension. So that's why kita re replace uh, kita placekan kita punya reinforcing bar di bahagian bawah. So, bahagian tension ni akan ditanggung oleh kita punya steel bar. So, dia selar selari, selari ke situ. Okay. So, atas akan mengalami compression. Okay. Strain C concrete C compression. Dan yang ni adalah strain. S adalah steel dan T adalah tension ataupun tensile. Okay. Dia akan tengah-tengah akan berada, titik tengah akan berada di natural axis. Dan ini adalah uh, dari segi stress dan juga force. Okey. Untuk yang pertama ni, okey, uh, ada segi tiga. Okay. segitiga. Okey. Segitiga ni adalah melibatkan when the stresses are very nearly proportional to the strain. Kan melibatkan segitiga which generally occur at loading level accounted under working load condition. Okay, use at the service uh, service ability limit. Okay, kita gunakan sebagai untuk rujukan service ability limit. Manakala yang kedua ni adalah uh, rectangular parabolic stress. Okay, represent distribution at failure. Okay, when the corrosive compressive strength are within the plastic range. Okay, so inilah kita nak gunakan untuk uh, FCC adalah stress. Okay, ni adalah stress. Okay, untuk concrete in compression dan ini adalah stress untuk steel in tension okay yang ni so ini adalah untuk stress untuk serviceability so dia dia punya bentuk adalah segitiga manakala kalau yang rectangular parabolic digunakan untuk uh, failure so uh, ni saya panggil dia sebagai now okay factor defining the factor sini Dia macam N sikit. Dia macam N sikit. Ha, macam tu. Hmm. Dan, uh, ni membawa maksud kepada factor defining the strength. Okay, dan ni adalah FCD. Okay, FCD adalah design strength of concrete. Dan yang bawah adalah design strength of steel. Ok, dan yang hujung sekali ni, ini adalah forces yang bertindak. Okey, FCC. FCC adalah Force in Concrete in Compression. Ok, dia akan bertindak uh, di tengah-tengah antara uh, rectangular ni. Dan yang FST ni adalah kita punya Force in Steel in Tension. S Steel T Tension. Okey, dia memang selari satu garis kalau awak perasan ni, semua satu garis Okey, dan nilai Z adalah daripada uh, dimension of uh, FCC ni okey titik ni uh, sampai lah ke bahagian bawah, so ni Z ni kita akan kira nanti alright, so nampak eh dia punya distribution of stress bermula dengan kita describe dia punya section, dimension in term of B Okey, D okay, daripada atas sampai ke tengah titik uh, titik tengah untuk steel bar. Okey, H adalah keseluruhan. Kemudian kita ada neutral axis. Okey, dan juga dengan nilai X. Okey, kemudian in term of strain. Okey, in term of strain. Kemudian in term of stress. Dua ni. Dan in term of forces. Okey, C mewakili concrete. Dan C mewakili compression. Dan S mewakili steel. Dan T mewakili untuk tension. Okey. So, uh, inilah three different type of stress distribution lah. Uh, yang tadi dia reflect daripada yang sebelum ni. Okay. Dia akan reflect. Okay. Triangular stress distribution. Rectangular parabolic stress. Dan juga equivalent rectangular stress block. Okay. It's a simplified alternative to the rectangular parabolic distribution. Okay. So, inilah dia punya notation. Okay. Ada juga dalam buku. Okay. How to calculate x? sama dengan 0.67D. Ini adalah dia punya formulation. X sama dengan 0.67617D. Okey, you boleh tengok dalam buku macam mana nak derive. Kalau saya terangkan, saya rasa ramai decide untuk uh, tarik diri untuk subjek structural design. Okey, jangan risau. Kita ambil nilai ini terus. Okey, tapi adalah dia punya formulation dia. Okey, so uh, ada beberapa types of failure yang uh, kita akan highlight. Okey as the applied moment on the beam section is increased beyond the linear elastic phase, the concrete strain and stresses enter the non-linear phase. Okay, non-linear phase ni adalah dalam keadaan plastik. Okay, yang elastik ni kita boleh kembali ke kosong kan. So, uh, nonlinear non-linear phase ni lah yang bertindak uh, dalam keadaan plastik yang menyebabkan failure. Okay, ingat tak? Okay, bila dia sampai yield, dia akan naik. Okey, bila ada satu ni kan, satu graf, mula dia akan tindak plastik, uh, elastik. okey, elastik sini. Okey, kemudian dia akan naik sikit. Dan inilah yang kita panggil sebagai non-linear. Dia akan sampai maksimum dan dia akan sampai failure. Ini kita panggil sebagai linear. Linear dan ni adalah non-linear. Non-linear lah dia kita panggil sebagai plastik. Alright, and the behavior of the beam is the nonlinear phase when the maximum concrete strain exceed uh, strain C2 depends on the amount of reinforcing steel provided so uh, nilai ni okay adalah dekat sini ni adalah E C2 so biasanya nilai ni adalah 0.002 ini adalah dari segi teori Okay, so Uh, kita akan tengok okay, types of failure. First adalah flexural failure may occur in three ways. Okay. First adalah balance section. Okay, balance section maksudnya uh, uh, yang okey lah. Okay, ini adalah D. Ini adalah kita punya reforcing bar. Okay, X sama dengan 0.17D. Okay, so biasanya nilai ni adalah 0.0035 untuk uh, concrete incorporation. Nilai strain dia. Okay, manakala nilai uh, strain untuk steel intention adalah 0.002. Okey. Okey, yang kedua adalah okey balance section. Okey, area of steel reinforcement. Okey, ni dah saya terang tadi lah. Okay, reinforcement and concrete will fail simultaneously. Okey, dia akan bila ada load berlebihan, dia akan fail sama-sama. Okey, dia dah balance. Okey, ni pun dah keadaan okey. Ni okey dan ni pun okey okay bila ada load berlebihan okay dia akan fail sama-sama okay will fail simultaneously okay yang kedua okay under under reinforce okay maksudnya kita kurang reinforce kat sini okay bila concrete okay bila uh, is a uh, strain concrete compression lebih uh, ataupun kurang okay dia kurang sebenarnya kurang dari dari 0.0035 ok, bila dia kurang tanggung kat sini tapi benda ni sama, dia akan fail boleh faham tak apa yang saya cuba uh, terangkan ok, sepatutnya nilai dia kat sini adalah contoh 5 eh. tapi disebabkan dia kurang nilai uh, kurang daripada nilai ni ok, dia dapat tanggung 3 je so lagi 2 akan tanggung kat bahagian bawah sedangkan bawah hanya boleh menanggung sebanyak benda ni ok, itulah yang menyebabkan Uh, failure of structure is occur because of reinforcement fail in tension. Okay, boleh faham tak analogi yang saya cakap tadi? Okay. Dia tak tanggung sini sepatutnya. Sepatutnya tanggung lima tapi tanggung tiga je. Okay, yang dua akan transfer ke bawah. Ini dia boleh tanggung 0.02 sampai sahaja. Ada lebihan uh, forces ke bawah. So, reinforcement ni fail dahulu. Okay, dan yang ketiga adalah over-reinforce. Okay, over reinforce adalah kita terlebih reinforce ni, terlebih, terlebih kuat. Okay, dia boleh just tanggung uh, apa? 0.035 je. Okay, over reinforce. Tapi, uh, ni just boleh tanggung 0.002 je. So, apa yang terjadi adalah concrete fail in compression. Okay, bila kita terlebih kuat kat bawah. Terlebih kuat kat bawah, atas jadi